Cepat channel. Jangan lupa subscribe, jangan like, share dan subscribe. Macam ni jangan lupa like, share dan subscribe. Ni dapat like, share dan subscribe channel ni. Ni kat tu. Ni macam ni baru buat tadi ya. Ni nak makan. Makan ni. Mami. Tapi kita bukan makan ni pun. Nak ajak Syazif Safia. Jom. Dek. Ni sebab part tu. Kalau nak tengok yang part 1, nak tengok yang part 1 dekat dia punya channel. Kat dia punya channel. Kat dia punya channel. Ini channel itu. Ini. Ini channel tengok. Kat bawah tu, kat bawah kat sini macam sikit. Ada pan. Dekat public pun dia kata. Dekat public tu nanti seluruh dunia boleh tengok. Ni kau tengok je lah. Karen lah, Karen. Dapat like, share dan subscribe channel dia. Dia aku beli ya. Buatkan pernah tadi kau. Minta bambu view tu. Tadi Sofia udah ni saya. Kamu. Nak baju kamu. Okay, ni. Kita susun tepi jap. Tomato. Dia akan dimakan.
baru elok. Kobis. Tada, dah siap. Oh, lupa nak tunjuk. Ni Beyblade. P-U-B-L-I ke tu? Tekan tu. Dia ada gambar bunyi. Cantik. Kita tambah plus sekejap. Sorry yang dekat Pak Wan tu tak jadi. Tak pakai tudung. Merah. Okey. Ni Jesudu Kafu. Tada. Tada. Kenapa? Duduk sini. Ini bawah ni sebab tak muat. Tak muat. Tak muat. Dia tulis situ kitchen plus set. Ni tempat masak. Masak tekan ni paip. Ni untuk itar. Okey. Jom kita makan. Bila nak main?
good, man. Very good. Very good. Aku Pergi. Okay guys, so malam nanti jangan tengok channel aku akan buat go live. Ha? Malam nanti go live. Beyblade. Aku nak kabel banyak. Tengok banyak. Ini dia penjelek. Jom kita main. Jom main. Tapi masih Korang tapi cas. nak cuba main? Jom. Tapi tak boleh. Kena pegang. Letak je lagi. Kotak ini lagi cantik. Dia punya tu. Ambil bedak ni. Sekejap tak. Gelap sikit. Saya sini senang. Jep. Pun nampak. Periuk ini. Saya buat macam tu weh. Kau buat dulu kat depan ni nanti tu. Ni anggap peti ais. Okey. Sekarang kita masak kimchi. Letak je sini. Kau duduk ini. Ha, dah. Okey, kita masak kimchi. Help us. Aku nak kena juga. Buat sikit je. Oh my god. Ini ambil sos. Cuba di sini. Wait. 5 minutes later. Okay guys. Ni bukan dia channel lah. Aku channel. Apa nama channel? Syahri. Oh, Azad. Ya. Syahri. Kak punya ikon lady. Ada punya ikon lady.
azan. No jam. Dah habis. Habis. Oh, dah habis. Okey. Yap. Jom. Jom. Main. Okay, kimchi dah masak. This pinggan. Oh, ya. Bapak dah cantik dulu kan. Harap nanti tinggal je. Kau tengok pemandangan. Oh, ini baru punya mak aku beli. Cantik. Hijau-hijau. Ni jangan. Kereta. Tu kuarter polis. Tu kereta siapa ya? It's good, man. Ada hijau-hijau. Ada orang tu. Ada pokok mangga. Ada pokok mangga. Makcik tu kan. Singgah tu lah. Dia kan, dia dah tanam bertahun-tahun. Dia dah tanam tau. Tapi dia tanam, dia banyak tau. Dia tag kalau itu tanam. Stick tu je. Malah bagusku. Okay. Sampai sini saja. Zah.